mana kita tadi? Sekarang ke KFC Rengke. Ya, KFC Rengke. Sin saber mi pase. Solo. Don't do it in Kiel. Jalannya. Yang gue. Oh, jual apa nih? Gak apa-gak apa? Oh my god, it's a nostalgia, man. Eh, dengkil wok sepang. Wow, ada dia punya tu baru tu. Ini nostalgia gila. Oh man, I miss that. Kenapa tu? Nostalgia gila ni. Oh my god. Everything came, everything came. Oh my god, sebab sejarah ni. KFC dengkil. Sinilah kena kejar anjing. Oh, situ kena kejar anjing. Oh my god. Ustaz je lah. Ini ramai lah. Oh my god, so Ustaz je lah, man. I miss, kind of miss, thank you. Sini. Yeah. Gapo? Juvi. Tahu dia tak ada spot. Hah? Tak ada stop dia kata. Sebab nostalgia ni. Bye bye. Tak ada nombor telefon ni bang? Tak ada. Nostalgia aku dah sini. Aku ingat lagi. Amir dengan apa Syami dekat sini eh. Waktu anjing kena kejar. Aku masuk dalam ni. Lari kena masuk. Oh. God damn, mana anjing? Okay. Bodoh angin, bodoh kerja. Oh my god, I miss this so much. Huh? Tak nice.